Ke perkembangan seterusnya, 58 klinik daif dikenal pasti KKM bagi tujuan penuaatbaikan serta fasiliti kementerian di Terengganu. 54 daripadanya telah dibaiki dan dinaik taraf. Empat lagi dijangka siap selewatnya akhir tahun ini. Jumlah peruntukan RM8.9 juta. Tahun hadapan, insyaAllah kita juga telah merancangkan untuk mempertingkatkan juga kualiti dan kemudahan dan infrastruktur fasiliti kesihatan di Terengganu ini melalui belanjawan tahun 2024. Kita akan insyaAllah menyediakan sebanyak RM175 juta. Untuk keseluruhan negeri Terengganu, dan ini mungkin akan melibatkan beberapa projek, termasuklah 9 projek baru dan juga 11 projek sambungan.